Siswa, salam, sebagai penjuru. Pasukan bersap kumpul. Mulai. Selesai. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Hitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Parade. Istirahat. Di tempat. Gerak. Parade. Periksa. Kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Gerak. Setengah. Lengan. Lencang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Lencang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri, gerak, balik kanan, gerak, jalan di tempat, gerak, balik kanan nanti, gerak, hadap kanan. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Buka barisan, jalan. Tutup barisan, jalan. Empat langkah ke kanan, jalan. Empat langkah ke kiri, jalan. Empat langkah ke depan, jalan. Empat langkah ke belakang, jalan. Langkah tegap maju, jalan. Jalan di tempat, gerak. Henti, gerak. Balik kanan, gerak. Maju, jalan. Henti, gerak. Lari maju, jalan. Henti, gerak. Balik kanan, gerak. Maju, jalan. Tiap banjar, dua kali belok kanan, jalan. Langkah tegap, jalan. Hormat kanan, gerak. Tegak. Gerak, langkah biasa, jalan. Henti, gerak. Balik, kanan. Gerak. Maju, jalan. Henti. Gerak. Jalan, tiap-tiap panjang. Maju, jalan. Tiap, tiap panjang. Dua kali belok kanan. Jalan.
انت انت رب عدوك قلود رب لجام قلود رب عدوك رب سيرهات تتبات رب بارياسي Yeah.